Okay guys, so this is the testing part. So look at that. Okay, hi guys. So today aku nak tunjukkan kat korang macam mana nak buat Eton mess. Okay, apa tu Eton mess? Eton mess ni satu dessert satu dessert yang mungkin korang akan suka. Yang mana yang suka masam-masam ke. Yes, benda ni benda yang paling senang. Korang boleh cari bahan-bahan dia. Ini adalah bahan-bahan yang korang perlukan. Heavy cream atau whipped cream, orange, strawberry, ataupun buah apa-apa yang korang suka, meringue, icing sugar and gula. Dan lagi satu, yang ini ialah balsamic vinegar. Apa-apa jeramu pun boleh. Okay, so harap korang boleh tengok dengan angle yang macam ni. So the first thing yang we're gonna do is ambil one tape, kau letak dalam 1 tablespoon gula, and then kat sini korang letak, ambil sudu tadi, 1 tablespoon balsamic vinegar, and then orange ni korang ambil, and then korang zest kat dalam whipping cream ni, ambil sikit kulit dia. Sikit je, tak banyak. And then korang potong. Tepi. Korang potong. And korang ambil orange ni. Korang kurangkan kat dalam ni. Buang biji dia. Okay. And then korang gaulkan. Ni biarkan ketika. And then korang buat dengan benda ni. Korang mix dia sampai. Okay, lepas tu korang ambil yang ni. Korang letak sikit dia sedikit. Letak je. So apa yang korang boleh buat ialah korang ambil dulu ni meringue ni, korang pecah-pecahkan kat dalam. Pecah-pecah kat dalam. Dengar tak bunyi dia? Okay, this is the best part, which is korang ambil yang ni, letakkan kat dalam. Strawberry. Look at that, guys. Then korang ambil ni, korang pecahkan kat atas ni. Nampak? Sprinkle. Ta-da! So guys, I'm going to do the testing part. Yes.
Tengok ni. Tak ada. Oh, sedap ni. Okay. Kat sikit. Korang boleh dengar bunyi dia. Tengok tu texture dia. Whipped cream manis kan? Manis dengan strawberry masam. So apa-apa buah yang korang pilih, I choose strawberry. Manis. Okay. So benda ni korang boleh lah buat kalau macam member datang ataupun benda ni sekejap ni, memang sangat sekejap. So hope you guys enjoy this video. Give a comment, like and subscribe, jangan lupa. And okay, nak sambung makan ni. And korang jangan lupa try. Sangat-sangat recommended. Kalau korang yang suka baking ataupun suka try, korang tak pernah dengar Eton West, kesilapan besar korang. So I'm going to rip this out. Bye.